Check, 1, 3. Well, this is Azza Lineage out of the Lineage family. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast with Ricardo and Ken from Sabah. This is Kinabalu Right now, Podcast. me I say the only good system is a sound. Baik, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Naim Syauqi, the Celebrity Physiotherapy. Yeah, Naim Syauqi akan berada di Sabah selama 2 hari. Ya. Pada 13 dan 14 Julai 9 hingga 6 petang untuk mempromosikan sesi fisio beliau yang akan diadakan di Pejabat Pengurusan NH Travel Sabah, Ya. Cyber Square, Kota Kinabalu. Iya, betul. Jadi untuk mengetahui bila dan di mana, follow sosial Naim Syauqi di seluruh media sosial. Beliau termasuk TikTok dan juga Instagram. Boleh juga terus dia kontak dia di 014-662-8232 Ya. ataupun 014-722-4273. Iya, book slot kamu aja. Mau datang Yaps. Sabah atau minggu depan. Minggu depan, guys. Bangkit. Yes, sir. Singing back at home and we're swinging, sipping moonshine, sunrise at top high. You say it sounds sexy and you love it, but I'm talking in my tropical. Muli ka na pagtarap ng braso, sumarap wala ito. Biro pakita ng haripanan, may kita mamintang rawayan. Assalamualaikum warahmatullahi people. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. sangat legit. Ya, betul. Ya. bertemu kita di season 15 episode yang kelima. Oh no, 6. ke-6 episode yang ke. Oh yo. Episode 6 sudah. Ya. Separuh season 15 sudah kita. Sekarang baru bulan Julai. Julai. Ya. Dan kalau ikut betul-betul lah, kita punya first posting di Spotify Bila adalah pada 2020 4 tahun. pada bulan Julai. 4 tahun lah sekarang. Tepat 4 tahun Julai sekarang kan. Happy anniversary, guys. Berapa hari bulan tu dah kau post? Kau masih ingat? Ada. Sebab kau boleh tengok di Spotify. Ya. Tarikh pertama set kita Julai tahun, guys. Ogos lah, lebih kurang gitulah. Ya, lebih kurang ya. Coming to 4 years lah. 4 Masuk tahun. Ini mau celebrate nih. Ya, kita buat kenduri lah. Baca doa selamat. Dia itu yang paling terbagus kan. bagus. Bukan mau yang mau pergi rumba-rumba. Lain pula sekian ya. But anyway, aku sangat terkejut dengan satu perkara yang telah berlaku yang aku baca di social media tadi. Producer beritahu Ramon Machado tiba-tiba keluar out from the Sabah FC. Yes, sir. Oh. Dan aku sangat terkilan sebab dia adalah satu striker yang sangat-sangat padu dan baik lah. yang berada di Sabah setakat ni lah kan. Ya. Untuk season ni. Ya, dia sangat bagus. Adakah ada Well, aku kau tahu lah. Aku terus gali lobang lah. Gali punya Jadi gali. apa kau jumpa? Dengar-dengar ada keperluan keluarga. Oh, I see. standard Which is bisukan main sama Terengganu. Ya, besok lah dong Terengganu. Nggak boleh tunggu kah? Aduh. Kan. So aku tak tahu, aku tak mau spekulate apa-apa, Okay. tidak mau memberikan spekulasi yang tidak sepatutnya. Alright, faham. Tetapi aku sangat minat Ramon Machado. Kenapa? Richardo. Sama dia Ramona. Ramon Ricardo sama nama aku. Tapi apa satu, dia sangat prolific, dia sangat cantik di depan, dia mesti ada shooting yang sangat-sangat bagus, dia pandai mencari ruang. Dia mesti ada score lah. Out of Sebenarnya 10 baru aku mau plan kita datang tengok nama lawan dong JDT. Tapi Oh, kalau lama. dia ada penyerang yang macam gitu macam mana? Ada Darren Lock ada. Kita ada Darren Lock, ada Sadil Ramdhani. Kita ada Daniel Ting, kita ada Stuart Wilkins, kita ada banyak players yang bagus-bagus. So kita trust player kita. Ya, kita trust kita punya Ong Kim Sui juga, Ya, kita betul, punya head coach, dan kita trust kepada yang ada 6 orang di sini sekarang lah. Mau baca kenyataan kelab gue? Kenapa ya lah kan? Kenyataan kelab. Boleh sila baca. Okey, jadi ini kenyataan kelab Sabah Football Club lah. Okey. Apa dia cakap? Jadi bilang kita punya the one and only Mr. Jowid dengan berat hati secara rasminya saya memaklumkan bahawa pemain penyerang Ramon Machado
Machado akan menamatkan kontrak bersama Sabah FC. Okey. Ramon telah menemui saya dan mengemukakan sebab-sebab dia memohon untuk menamatkan kontrak. Setelah berbincang dan meneliti dengan mendalam bersama pengurusan tertinggi kelab, maka kami telah bersetuju menerima permohonan tersebut. Ini bermakna kontrak Ramon Machado yang sepatutnya berakhir pada 30 April 2025 akan tamat berkuat kuasa bermula 7 Julai 2024 7 Julai. atas dasar persetujuan bersama. Ada lagi. Bagi pihak kelab dan seluruh warga Sabah FC, saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Ramon atas sumbangan beliau terhadap pasukan yang kita cintai ini. Sejak penampilan pertama beliau, Ramon telah berjaya menambat hati penyokong The Rhinos dengan jaringan-jaringan cantik dan assist beliau. Sudah pasti kita akan merindui gerakan pantas dan lincah pemain asal Brazil ini di Padang, terutamanya gelanggang keramat Stadium Likas. Walau bagaimanapun, kita perlu meneruskan perjuangan. Gila. Las. Okey. Saya syok membacanya. Okey. Yang masih banyak tersisa hadapan bola sepak adalah sukan berpasukan. Oi, panjang. Saya Lama habis sudah. masa hadapan. Okey. Kira saya potong depan lah. Anyway, kita punya sponsor untuk podcast ini adalah Naim Shauki. Kita mau promosikan Naim Shauki punya sesi ataupun terapi ataupun dia punya adjustment punya session yang akan berlangsung pada 13 dan 14 Julai. Speaking of which, Naim Shauki baru saja hantar kita Ros. Oi, thank you Ros. Terima kasih. Thank you Ros kerana memberikan Naim. Terbalik. 10 Ros dia hantar. 10 Ros. Si Terima Faizal kasih. tadi kau dah sebut nama. Si Faizal pun bagi Ros lah. Aku bagi 10 tiket. Combo lagi, okey? Wah. Pasal. Pas. But anyway, kita mempromosikan sesi Naim Shauki yang akan berada di Sabah pada 13 dan 14 hari bulan ini, minggu hadapan sebenarnya. Minggu depan. Ya betul. Untuk sama-sama anda. Bukan sahaja dia ni selebriti punya fisioterapis, tapi dia sangat berpengalaman dan juga berkaliber serta qualified lah. Berkualifikasi lah. Ya, betul. Saya mau sebut bersijil. Kalau kamu ingat yang krak badan semua tu kan, kamu boleh follow Naim Shauki. Walaupun dia punya followers lebih kurang 300,000 juga lah di TikTok. 300,000 lebih. Wow. Tapi share lah Naim kan, Naim. Yeah guys. Dia bilang thank you berikan saya. Itu sudah dia cakap. Berikan apa tu Naim? Thank you berikan apa, saya. Thank you Ros kerana memberikan Naim. So aku berbalik kepada pemain bola sepak ni, Ramon Machado. Aku sangat antara pemain yang aku sangat minat di Liga Malaysia lah. Aku berharap kalau dia main jangan main di Liga Malaysia lah lepas ni. Nanti jumpa Sabah. Sekali tup jadi diambil. Tidaklah. Tidak mustahil. Ada ura-ura bilang Terengganu FC ambil dia. Betul ke? Tidak mustahil. Itulah. Tapi terpulang sama dia lah kan. Bola tu kan bola. Terpulang sama dia lah. Dia professional footballer. Betul. Itu cari makan dia. Betul. So by all means kan. Ya. Ya man. Baiklah. Malam ini adalah Euro quarter final suku akhir. Yes. Iaitu Spain akan bertemu dengan Germany malam ni. Tapi sebelum kita cerita, kau tim apa tahun ni untuk Euro? Okey, aku selalu underdog macam biasa Zal. Aku ambil Turki. Okey. Kau? Okey. Saya tetap tapi aku dengan bukan Turki saja Zal, ada banyak lagi. Apa? England pun aku juga, Perancis pun aku. Aku Portugal je lah. Portugal lah. Okey. Jumpa Perancis nanti kan? Ya, pagi ni Zal. Pagi ni gitu, bukan besok Portugal lawan Perancis pagi ni Zal. Besok pagi lah Oh ya betul, besok lah ya. Okey, kita lain. Itulah aku bilang sama net, aku bilang ni hari memang aku parak lah ni. Okey lah, ngam lah. Sambil aku buat kerja, edit sikit, sambil tengok, sambil mata gini kan. Besok pagi habis game pukul 6 pagi tidur lah kan. Tapi tidur kalau tertidur. Anak bangun. Masa kamu tidur anak kau sudah bangun. Dedi, susu. Bangun. Saya England. Kau England? Saya tetap. Iyalah. Anytime. Okey, England baik. Bawa lah. Bawa. Naim, kau share dulu di kau punya status lah bro. So kau kan 300 lebih followers. Ya, please Naim, please. Naim, kau sokong tim apa tahun ini? Okey guys, sebenarnya ada berapa orang sekarang menengok kita? Kita ada 5. 5 juta mata mandang ni
Jangan lupa share, jangan lupa tap. Kita cuba capai 10k likes before settle part 1 kita orang dah. Alright. Kita hari ni kita sebenarnya kita live TikTok ni. Punya lama kita dah live TikTok. Last kita TikTok. Last bila? Ucapan raya bila? Oh, sangat lama. Tahun lalu kah tahun lalu lagi? Tahun lalu. 2 years ago, I don't know. Bukan tahun ini adakah kita Tiada. buat? We did not. Okay, so Sedih. itu satu. Okay. Kita tengah live. Jadi kita mau layan semua apa saja kamu soal di TikTok. Tapi kalau sikit begini siapa yang mau layan kan? Ya. Anyway, aku dapat satu bukan info lah. Aku punya dapatan. Makin banyak podcast yang berkembang di Sabah ini ya. Ya, macam laju bertimbul-timbulan kan. So Termasuk kita. jangan apa yang sebut. Kita tak payah mention apa-apa. Ramai dan bagus, ekosistem yang bagus. How do you guys monetize is up to you guys. How kamu mau sustain terpulang sama kamu. Betul. Macam mana kamu mau jaga networking kamu, begitu jugalah. Betul. Cara dia. Tapi sebenarnya bagus untuk kita punya ekosistem lah. ekosistem podcast di Sabah ni. Cuma satu saja benda aku. Walaupun kau ni adalah free limitation dan sebagainya, tiada limitasi dan sebagainya. Mohon jugalah. Kita whack juga, kita FF juga, tapi kalau boleh not to advocate yang ekstremism terhadap fahaman kamu sendirilah. Ya betul. Kalau kamu bagi kamu punya opinion pun janganlah terlampau sangat. Ya. Dan kalau boleh janganlah libatkan agama lah. Ya, Nah betul. itulah yang dia sentuh tu. Apa ini? Sebab ini? Sebab bila melibatkan agama dia sangat-sangat sensitif. Janganlah. Masuk sini. Apa benda kamu cerita aja, tapi agama jangan. Boleh, tapi cakap yang betul. Jangan kamu mengajar benda yang salah lah. Kalau kamu dah tahu bang, jangan. Kan Zal? Betul. Senang-senang jangan. Ya, kalau biarlah senang-senang orang agama yang cerita pasal tu. So ada podcast yang bercerita pasal agama, menceritakan tentang betapa liberalnya mereka dan juga betapa konon-kononnya malas lah saya komen. Ada yang boleh dicakap, yang tidak boleh dicakap. I mean, kalau kau asatiza boleh lah kau cakap pasal agama. Tapi satu lah. Apa nama podcastnya? Ya, dah boleh. Saya tunggu nantam baru kita balik lah. Kita tidak mau to start the spark and everything. Kita happy. Kamu sebut je bang. Kamu ni. Betul. Tapi saya happy lah. Kita termasuk kita ada 12 podcast dalam Sabah. Oh, sekarang 12. 12. Wow, hebat. I mean, berbanding tahun lalu kita cuma ada berapa saja, tapi tahun ini sudah ada 12. Peningkatan yang sangat baik dan saya rasa kita akan menuju ke arah Sabah Podcast Union. Yep. Okay. Wow, hebat. Aku ingat ke arah Sabah Podcast Jaya. Sabah Maju Jaya. Okay. Aku mau advocate sikit ni pasal Sabah Maju Jaya ni ya. Okay. Banyak Jalan nama dah saya. whatever. Okay, ini salah satunya lah contoh. Okay, sorry. No problem. Because itu masing-masing punya perception. Ya, betul. Aku banyak orang memperlekehkan Sabah Jaya ini apabila melibatkan pembangunan negeri Sabah. Betul. Banyak juga memperlekehkan Sabah Jaya ini apabila bercerita tentang Ketua Menteri Sabah. Betul. Banyak juga memperlekehkan dan mencincaikan Sabah Jaya ini apabila bercerita tentang apa saja yang melibatkan pembangunan negeri Sabah. Ya. Baik. Untuk makluman semua, jatah kita Sabah Jaya itu sudah lama ada. Kita lahir-lahir sudah. Dia sudah awal-awal Sabah Maju Jaya. Cuma dia refurbish untuk orang bilang diutarakan. Dia dipopularkan kembali lah. Dipopularkan kembali lah. Paling senang. So bagi aku, for me, dari segi patriotism, bagi aku dia boleh bagi impact. Aku secara personal lah. Yang impact yang bagus. Sebab I want to see Sabah maju for sure kan. For sure, man. Dan aku rasa CM kita ini mau begitu because dia pun beranggapan yang sama. Cuma implementasi itu adalah tidak mudah di Sabah ini. Dan saya rasa tiada lah yang Ketua Menteri ini yang mau kasih bulu-bulu Sabah, yang mau kasih mundur-mundur Sabah kan. Negeri sendiri betul. Ya, so dia akan cuba. Sebab kalau enggak, macam mana dia mau stay in the rain, right? I mean di takhta itu. Yeah. But orang memperlekeh dan apabila kita bercerita pasal ini pun orang masih boleh perlekeh kita pula yang bercerita pasal ini. Ya. Tapi itulah bagi aku macam itulah. Ini pendapat satu aku itu. Ya. Ini satu topik yang subjektif lah for everyone. Dan bagi saya pula kan,
Kau pun perlekikan juga kan? I mean kita tidak boleh salahkan. Sudah. Nah, Ya, tadi dia bilang jalan, dia bilang tadi. tidak boleh salahkan individu yang memperlekehkan. Kita faham juga. Ya, betul. Dia punya masing-masing kan. Masing-masing punya pendapat. Ya, tapi Sabah is my state. Yeah. It's our state. Betul, Kita kita punya negeri dan You saya should be sayang proud Sabah. of it. Yeah, man. Saya bangga dengan jalan kami. Betul. Tadi saya sama kawan lepak tadi, Sire. Okay. Kami tengok orang putih datang pergi Sabah dan dia buat vlog dia punya perjalanan dari KL pergi Sabah dan Okay. seterusnya pergi Sandakan Dia semua. round Kita tengok. Sabah kah? Dia round, dia naik Gunung Kinabalu lagi. Dan Dia drive kah atau macam mana? Dia bike kah? dia ikut tour. Okay. Dia Sabah. No, I don't want to say the tour name Okay. lah. Bukan kita mau promote. Ya, betul. Tapi itu dia membuatkan saya terfikir, okay, Sabah Maju Jaya, kita maju sebenarnya. Cuma Maju. inilah nih yang benda-benda kecil, bukan juga kecil lah, tapi dia benda-benda yang perlu dimajukan Yang dalam asas, jalan asas. semua. Asas semua tuh. Jalan raya. Ya. All in all, kita kena banggalah dengan apa yang kita ada sekarang ini. Kita orang Sabah, kita make use of what we have, Betul. and that's who we are. Ya. Itu yang bos Jam cakap kan last week. Dan saya sangat inspired lah. Saya lupa yang dia cakap itu juga. Ya. Aku pun inspired juga dengan jalan kita. And again. Jalan again. But yalah. Tapi kan contohnya jalan kita sudah settle kan. Kau rasa ada lagi orang marah ke pasal slogan Sabah Maju Jaya tu? Mestilah Siapa dia- kasih bila slogan tu kan mesti doang kan yang pertama doang sebut jalan. Apa yang kedua? Macam masih air Kedua, elektrik semua tu, tapi elektrik. utama dia jalan. Internet. Jadi kalau rasa kalau internet. settle jalan tu orang rasa okey sikit lah kemarahan penduduk kan. Betul. Jadi pemimpin kami please utamakan jalan dulu lah. Tapi nanti Rotex naik. Ha? Kenapa? Kenapa kami bayar? Aku rasa beginilah. Aku rasa jalan pun orang tengah buat Pen Borneo kan. So Pen Borneo itu adalah satu laluan yang utama yang boleh menenggelamkan jalan-jalan yang buruk ini. Tapi dalam masa yang sama, kalau kamu jadi ketua menteri Sabah, now apa yang kamu utamakan? Adakah jalan raya kah ataupun ada lagi yang lebih penting atau macam mana? Kebajikan. Yalah, apalah. Paling top kau jadi CM kan apa kau buat? Jalan raya terus kah ataupun apa? First apa kau buat? Air. Ha? Bukan MA sensitif kita sebut. Anda tahu. MA63 Tapi itu penting juga lah. Sangat-sangat Actually penting. banyak benda penting at the same time ini kau. Itulah bukan senang jadi ketua menteri. Betul. Itulah pokok cerita dia sebenarnya kan. Ya, jadi apa? Masih soalan ni. Masih. Zal, kau jadi CM besok, kau jadi ketua menteri, Okay. apa first yang kau buat? Pertama aku buat Selepas kau berapa tu file kan, semua punya pegawai selepas bagi file semua ni kan, dun semua file kan, kau rangkum semuanya, apa first kau buat? saya akan lantik orang yang pegang yang pegang profil tinggi ni. Contohnya untuk jalan raya aku pastikan yang saya lantik itu betul-betul bekerja. Air aku saya lantik betul-betul orang yang boleh buat kerja. Okay. Elektrik semua tu. Okay. Lepas Internet. tu bila dorang buat kerja aku sendiri akan monitor. Okay. Dorang buat salah aku kick. Wah. Jadi kalau bila kita monitor sendiri, kita sentiasa ambil kisah, kita sentiasa follow up, Okay. mesti orang tu akan buat kerja. Yang kita bagi kuasa dia akan buat kerja. Lepas tu siapa mau dia pun dia buat gitu je dengan siapa dia lantik. Okay. Kalau lagi satu, kalau kontraktor yang sudah dilantik tu, dia buat hal sedikit tidak ikut spesifikasi yang ditentukan, buang, kick, denda terus. Baik. Kena turun padang bro. Jangan just kau tunggu laporan. Turun padang. Kau tengok tu. Masalah sekarang ni bagus. Kita punya menteri semua bagus. Ada peruntukan semua ada. Tapi kurang turun padang, cek sendiri. Terutama di bagian pedalaman macam Kota Merudu, paling jauh pedalaman lah. Just dong punya dong tengok gambar melalui gambar aja. Turun padang, cek sendiri. Tengok sendiri ada betul ke tidak dong ikut spek buat ke jalan tu. Okay. Betul. Kita kaya ada sebenarnya tapi tidak ikut spek. Kita ikut spek semua. Masa Agung datang saya dong bikin. Siap-siap berubah balik gitu kah? Aku bukan cakap Kalau aku tiada yang mau tanya aku kan. kalau kau bro, Aku pertama sekali kalau aku jadi CM, aku Slow, kita akan slow. kalau aku jadi CM, first aku akan buat, aku akan inkorporasi, aku akan kooperasikan Sabah ni.
Maksudnya aku akan bisneskan Sabah ni. Sebab kita kenapa kita jalan kita masalah, kita punya lampu semua masalah because mau tunggu kewangan dari atas. Sedangkan kita boleh buat sendiri kewangan. So aku akan kooperasikan Sabah ini menjadi satu syarikat yang besar, multi-millionaire ke whatever. Aku akan beli share. Mana-mana yang share Sabah sendiri ni, kerajaan Sabah akan membeli share mana-mana. Mungkin Facebook sikit 1%, mungkin di Google 1%. Mana-mana yang kita boleh dapat pasif untuk jana ini, jalan-jalan raya, air apa semua ni lah. Sebab kita ni masalah dia, kita minta bukan senang tau, pergi DUN, pergi parlimen lagi parlimen, minta kelulusan lagi, naik pergi Dewan Rakyat Sebab lagi, tu Dewan Rakyat pernah turun lagi. timbul dulu apa kata peruntukan yang ada tu biar Sabah sendiri handle, tidak perlu tunggu dari atas. Itulah tu. Itu sebenarnya pernah timbul benda tu. Yalah. Tapi ini bila ada projek yang melibatkan peruntukan keuangan yang sangat besar, perlu kelulusan di atas. Itu masalah dia. Ya. Dari seberang. Itulah sebabnya. Bagi kuasa lah sama Sabah. Itulah MA. Aduh sekejap. Itulah MA apa? MA. So bagi aku, kita besarnya Sabah ni, Betul, sangat masalah besar. dia masukkan PBU pun susah, mau MSSM pun, mau MSSS pun susah. Ini tiada lah. Ya, tidak kewangan, anjur itu pun masalah. Macam mana ni? Lepas tu pernah lagi dulu ada satu orang kawan aku kena kau. Apabila dia kacau, dia check up pasal bola semua tu. Siapa tu Macam kenal lah. Tapi semua dia cakap betul. Betul. Ya, tapi kena hantam. Tengok tu. Tapi aku, itulah maksud aku kalau first aku akan, sebab aku tahu apabila kita menunggu dana turun tu Sangat akan jadi masalah, jadi sempat buruk kita berjalan, sempat kita kena hantam, susah lah kita mau kena elect jadi CM. Betul, aku first aku si incorporated kita punya Sabah ni Itu supaya salah kita satu boleh jalan beli share yang cepat. kita beli share kah, kita beli apa yang kita boleh dapat passive monthly, joint venture dengan mana-mana yang directly to kerajaan Sabah, dan kita tidak perlu tunggu mana-mana. Kita terus guna itu untuk salur kepada bantuan-bantuan dan juga pembangunan di negeri Sabah. Yes. Tapi saya yakin CM kita sekarang ni dia ada jalan, dia ada cara dia sendiri lah. Betul. Jangan kita terlalu hentam lah. So, sudahlah batu Sabah Moja. Sekarang ni kita cuma nampak dia punya, macam kita nampak yang buruk dia sebenarnya. Tapi kita tidak tahu ada benda lain dia buat yang kita tidak sampai di tangan kita. Betul. Kan? Sekarang juga kan makin berani orang-orang semua. Contohnya yang berlaku di UMS Tiada Air ni kan. Kau kan dong buat hari tu. Ya, dorang buat di depan persekutuan tu. Depan CM. Yang aku dengar ada satu podcast baru lah. Podcast goreng pisang panas something like that lah. Daripada kita punya member juga Syarizal sudah buka podcast kan. Dia buka podcast dan dia si Faizra ni dia ada ikut tu rally. Stay sana apa semua. Dia bangga dengan orang muda-muda kita untuk menyuarakan dia punya perhimpunan aman ini. Tetapi lasas diorang decided untuk tidak menyampaikan memorandum itu kepada CM. Dan diorang tidur 2-3 malam ke sana. Oh, jadi maksudnya memorandum itu tidak sampai. Tidak sampai. Jadi dia bilang si Faizra, macam sia-sia, macam anti climax dia bilang. Bila kamu itu tidak kamu hantar. Dan dia bilang, kalau boleh tak perlulah kamu stay sana malam-malam, sedangkan kamu tahu CM waktu itu berada di luar daripada negeri Sabah. So masa tu tiada CM kah? tiada. Dan diorang mau CM juga sendiri. Dan aku bukan apa. Yang join pada masa itu, yang menjadi ketua yang ditemu Rama pada masa itu, ada satu orang, mungkin wakil pelajar ke apa. Kalau kamu bagilah wakil yang mungkin lebih bersuara, yang ulang beri nampak apa sikit. Aku bukan mau dia bicara percakapan dia lah. Aku bukan mau mengolok dia bicara percakapan dia, lidah pindik apa, tidak lah. Macam mana dia bercakap lah? Bagi contoh lah. Mike Tyson ke? Cuma ini kan dorang Sikit lah. Okay, boleh. Tapi ini bukan kita macam orang bilang mau body shaming ke, mouth shaming ke apa. Tapi kalau kamu berada di hadapan, kau jadilah, kau cari suruhlah orang yang betul-betul beri suara dengan baik. Ini kau bercakap pun orang boleh ketawa bah. Sorry lah, to be frank. Please, aku mau dengar. So, okay, kau letak orang yang begitu. Orang mau pikir pasal air pun susah, mau bagi taki pun kan. Kau, come on lah, kau bagi orang takut pula macam-macam kita bakal. Macam seolah-olah body shaming. Aku tahu dia punya inspiration, dia punya aspiration dia ni sangat bagus. Dia sangat berdedikasi dan orang pun sorong dia apa semua. Tapi kalau boleh cari orang yang betul-betul boleh di depan, yang betul-betul mungkin dia aja yang berani, mungkin yang lain tidak berani mungkin. Dan kalau aku tidak akan suruh diri aku lah mungkin. Tapi dia yakin.
Sekali dia tengok live mungkin orang snap screen bagi sama dia. Well, I don't care. Tidak. Boleh. Apapun saya respect juga. Kita Saya respect. respect. Betul, saya respect dengan dia. Dan bagi aku itu jarang-jarang berlaku. Dan dengan kepemodenan social media sekarang ni sangat cepat sampai. Dan saya percaya dia pun sampai, dia punya kabinet pun sampai. Dan yalah, air tu pun bukannya lama sangat pun. Dah tahu lah, mungkin on off kan, tidak tahu. Sebab zaman saya di sana dulu UMS, saya ni alumni UMS. Tidak pernah ada masalah seteruk yang sampai sebegitu. Tak pernah kami tiada air lah. Seingat aku, kalau ada mesti aku ingat sampai sekarang kan. Tak pernah lah. So mungkin zaman kau masih okey lagi. Zaman dorang yang teruk sekarang. So dorang antar pun yang teruk. Aku dah tahu lah. Yalah, kalau mau perwakilan pelajar sangat ke atau apa, cari yang somebody yang betul-betul kredibel sikit lah. Bukan saja dari segi cara cara pemikiran, tapi cara presentation dari segi penyebutan kah jugalah. Jujur lah, aku tidak nampak sebenarnya. Ya, nanti kau tengoklah di Tapi bila TikTok. macam kita dapat bayangkan. Aduh, saya dah tengok. Ada tengok kan? Jadi itulah saya ketawa besar betul. Oh man, aku itulah. So Tapi saya masih respect lah dengan semangat kamu Betul orang lah. untuk menyuarakan lah. ya. Kita Kudos. diorang pada umur-umur mungkin dalam awal 20-an ni kan. Yang kita ni sudah 40, kau belum, coming to 40. On the way. Tapi kita sudah pernah lalui benda-benda begini. Dan kita sudah. sudah pernah marah juga pasal benda ni. Dan kita pernah juga menyuarakan dan sebagainya. Betul. Dan kita pun mengikut peredaran zaman bah. Dulu-dulu kalau ada memang kita hantam sudah kan. Kalau ada TikTok kah, ada apa kah. But well, diorang happen to be di era zaman social media. Dan diorang bilang, tidak lihat siapa buatan kita tak. Kau buat lagi. So come on lah bro. Aduh hai. So, yalah. Tapi itulah, aku bukan mau panjang cerita. So kita mau promosikan kita punya yang. Tapi sebelum kita promosi itu, Okay. Kau rasa tu budak kena tindakan nggak? Tata tertib sebelum buat benda tu. Okay. Iya dan tidak. Oh ya dan tidak. Iya, sebab memang Tidak ada. maksud tahu dia kena tindakan tertib kan? Dia bercakap. Bodoh. Aduh. Sebab memang ada klausa untuk pemangkin perhimpunan kan dan sebagainya. Memang ada dalam klausa universiti sedunia. So they can do it, tapi tidak boleh membuatkan caca marba lah. Tapi itu saja merba tu. Perhimpunan tu dia sudah diharam ke tidak haram? Maksud dia ada permit atau tidak? Ada permit atau tidak permit? I don't know. To be frank, I don't know. Tapi memang polis jugalah terkawal dan sebagainya. Tapi aku rasa polis ketawa. Dan dalam masa itu ada yang tertangkap tau. Oh ada juga. Ada yang tertangkap, yang ada ini pun tengah viral juga. Cikgu ni, dia orang bilang cikgu pedalaman ni. Pedalaman lagi. Ya. Tiada kan? Tiada dokumen, tiada kerakyatan, tiada bawa dokumen ke apa kena tangkap. Sedangkan dia ni memang tengah bawa murid-murid untuk pergi KK untuk belajar lah. Iya, 6 orang ke berapa orang, daripada mungkin Sempurna ke sebelah mana pulau ke Yang lama sudah mengajar tu. Ya. Yang sampai ramai student yang keluar dong. Saya antara student yang berjaya dia bagi kan. I think so ya. Itu gitu. Oh mungkin itu. Mungkin lah. Tapi dia macam masih muda lagi. Cuma dia memang berbakti untuk dia punya rakyat lah. Betul. Sebab kita ada ini pasal isu stateless ni, kita cakap di sini part yang kedua lah stateless dia. Okey, boleh. Jadi kita mau promosikan Naim Syauqi yang akan datang minggu hadapan 13 dan 14 Julai, yang mana dia sedang mempromosikan dia punya sesi fisioterapis. Harga dia RM170, tapi kalau kamu bawa satu kawan dia jadi RM150. So 300 untuk 2 orang. 300 untung 20. So bolehlah buat adjustment seluruh badan anda, spine anda, tengkuk dan segala-galanya. Tidak tahulah kalau tontol, tapi yalah. So dia tengah promosi. So kamu boleh buat booking di number yang kami akan kongsikan sebentar lagi. Baik, podcast ini dibawakan kepada anda oleh Naim Syauqi, the celebrity physiotherapist. Ya, Naim Syauqi akan berada di Sabah selama 2 hari pada 13 dan 14 Julai. Ya. 9 pagi hingga 6 petang untuk mempromosikan sesi fisio beliau yang akan diadakan di Pejabat Pengurusan NH Travel Sabah Cyber Square Kota Kinabalu. Yep. Ya, jadi untuk update-update terkini kamu follow social media Naim Syauqi seperti dalam TikTok ataupun Instagram. Dan kalau mau lebih cepat kamu calling atau Roger je nama ni 014 662 8232 ataupun 014 722 4273. Ya, jadi jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Hi everyone, I'm Boss James. You are listening to Kinabalu Podcast, number 1 podcast in Sabah.